Hai semua. Saya Lid. Dalam video ini, KSSM, PT3, Tingkatan 2, Geografi. Bab 3, Pengaruh Pergerakan Bumi terhadap Cuaca dan Iklim akan dibincangkan. Sebelum masuk ke topik, kandungan bab akan dibincangkan. Hai, 各位. 我是Li. 在此视频中, KSSM, PT3, 中二, 地理. 第三章, 地球运动对天气和气候的影响将被讨论. 在进入主题之前, 本章的内容将被讨论. Ini adalah kandungan dalam bab 3. Bab 3 ini terdiri daripada 3 topik. 这是第三章的内容. 第三章包含三个主题. Topik pertama ialah pergerakan bumi. Di mana jenis pergerakan yang diamalkan oleh bumi akan diperkenalkan. 第一个主题是地球运动. 在此, 地球进行的运动类型将被介绍. Topik kedua ialah putaran bumi. Ciri-ciri putaran bumi dan kejadian yang disebabkan oleh putaran bumi akan dibincangkan. 第二个主题是地球的自转. 在此, 地球自转的特性以及由地球自转引起的现象将被讨论. Topik ketiga ialah peredaran bumi. Di mana ciri-ciri peredaran bumi dan kejadian yang disebabkan oleh peredaran bumi akan dibincangkan. 第三个主题是地球的公转. 在此, 地球的公转特征和由地球公转引起的现象将被讨论. Ini adalah kandungan dalam bab 3. 这是第三章的内容. Terima kasih kerana menonton video saya. Tolonglah share video ini kepada mereka yang memerlukannya. Jangan lupa memberi sokongan dengan subscribe channel saya. Sokongan anda adalah motivasi untuk saya meneruskan kerja penghasilan video. 感谢您的观看, 请您把视频分享给有需要的人. 同时, 别忘了通过订阅来支持我的频道。您的订阅是我继续制作视频的动力。